Bismillahirrahmanirrahim. Hai, assalamualaikum semua. Kak Asna Masa, acar ikan masin kurau. Ikan masin kurau dan bahan rempah. Lapan biji bawang merah saiz kecil, 8 ulas bawang putih, 2 tangkai daun kari, 10 biji cili padi, 2 sudu serbuk kari ikan dibancuh dengan air, 1 sudu air asam jawa, 2 sudu besar cili giling, 2 sudu cuka, 4 labu bawang besar, 2 ulas bawang putih, 1 inci halia dikisar, gula secukupnya, serbuk lada putih. Panaskan minyak dan tumis bahan sehingga naik bau. Kacau, kacau, kacau. Masukkan cili giling. Kacau, kacau, kacau. Serbuk kari ikan. Daun kari, dan masukkan ke semua bahan rempah. Bahan rempah, 1 sudu kecil jinten putih, 1 sudu kecil jinten manis, 1 sudu kecil biji ketumbar, 1 sudu kecil biji sawi. Kacau, kacau sehingga naik bau dan sehingga pecah minyak. Masukkan ikan masin kurau, bawang merah, bawang putih dan cili padi. Jauh sehingga sebatang. Memang wangi sangatlah. Air asam jawa dan daun. Masukkan garam, serbuk perasa dan gula. Serbuk lada sular. Dua sudu cuka. Gaul-gaul. Wangi sangat guys. Okay guys. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih sudah di channel Dapur Kak As. Wow, sedapnya.